macam wire-wire yang besar, jaring besar sikit, yang ni jaring kecil sikit. Okay, pertama sekali pergi website Ikea korang google lah Ikea Malaysia. Okay, lepas tu cari untuk Jonaxel cari Jonaxel. Kita cari model Jonaxel dan cari yang 104 cm dia punya tinggi. Ini dia ada 6 laci. Kita boleh letak 6 laci. Okay, so sekarang yang paling utama tips nak beli barang kat Ikea ni, nanti tak pergi senang, tolong locate produk dekat store dulu. So dapatkan number rack dia dengan number section dia. So dekat bila kita dah select store tu, kita boleh locate produk at store, kita boleh baca kat rack berapa. So walaupun digambar satu gambar, sebenarnya dia dah pisahkan tau frame dengan dia punya basket mesh tu. Okay, yang ni yang saya dah zoom kat mana rack dia, section dia. Jadi double check model yang you all nak beli tu, check balik rack dengan section dia. So untuk jimatkan ruang space, nak gunakan utiliskan ruang, saya juga beli top dia bahagian atas tu. So bila ada bahagian atas penutup tu, jadi saya boleh letak banyak lagi barang atas shelf tu. Kalau tak, kita nampak apa, basket mesh tak ada atas tu penutup dia. Ya, memang dia jual asing-asing, jadi harga dia bertambah-tambah lah. Tapi bagi saya memang berbaloi sangat sebab boleh gunakan ruang atas tu. So dia hanya kalau nak pasang lagi kuat bagi macam cleaning dia ada pemegang dia. Kalau nak pasang lepas tu dia boleh cantum lagi, buat lagi satu bunyi antara yang ni dengan lagi satu boleh